الرحيم اللهم أنت رب لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنع لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبه للمتقين ولا عدوان الا على الظالمين اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير الا الله بسم الله ما شاء الله لا يصرف السوء الا الله بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمه فمن الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوه الا بالله اللهم لك الحمد وإليك المشتكي وأنت المستعان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ونستعينك على فساد فينا ونسألك صلاة أمرنا كله برحمتك يا أرحم الراحمين أما بعد يامسي مليكن تون إمام pengerusi dan barisan ahli jawatan kuasa masjid dan seterusnya sidang jamaah muslimin yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala Alhamdulillah kita merafak syukur kehadrat Allah subhanahu wa ta'ala kerana dengan izinnya maka pada malam ini kita diberi kesempatan ruang waktu untuk bersama-sama dalam majlis ini Majlis yang mulia dan mudah-mudahan mendapat rahmat dan barakah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Rasa-rasa lama dah kita tak jumpa. Sejak daripada PKP disusuli pula dengan PKPB dan sekarang kita berada di penghujung PKPP dan kita tak pasti lagi 1 September ni macam mana keadaan dia namun kita mendoakan semoga semuanya berada dalam kebaikan insya-Allah. Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian. Hari ini kita buka kitab kita. Kitab tentang hari akhirat. Yang tuan-tuan ada kitab boleh buka muka surat 16 hari akhirat dan kehidupan manusia. Baik, kata pengarang. Kalau dikaji dari perbincangan dan pengajian kita tentang rukun-rukun iman. Yang enam perkara tu, Percaya kepada Allah, percaya kepada malaikat, percaya kepada kitab, percaya kepada Rasul, percaya kepada hari kiamat dan percaya kepada qadat dan qadar. Kalau kita tengok, kita tenung, kita renung ke semua rukun-rukun iman itu. Maka kita memahami betapa hubungan manusia dengan Allah Subhanahu SWT yang mencipta mereka dan kurniaannya yang tidak terhingga kepada mereka. Dan kita mendapat kesimpulan adanya hubungan yang erat di antara rukun-rukun iman itu secara umumnya dan betapa besarnya mengenai taklif yakni perintah Allah dan ibtilak yakni ujian yang diikuti dengan adanya hari pembalasan atau hari akhirat. yang kita duk bincang sekarang ni tentang tajuk beriman kepada hari akhirat dan pengarah mengatakan bahawa ia bergan, berkait rapat dengan rukun-rukun yang sebelum ini dengan percaya keimanan kepada Allah percaya kepada malaikat percaya kepada kitab-kitab yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan percaya kepada Rasul-rasul yang diutuskan oleh Allah percaya kepada hari kiamat dan percaya kepada qada dan qadar. Semuanya ada berkait rapat. Jadi dalam hal ini tuan-tuan dirahmati Allah. Allah Subhanahu wa taala nak bagi tahu kita semua bahawa betapa Allah Subhanahu wa taala dah kurnia kepada kita berbagai nikmat yang cukup banyak wa in ta'udhu ni'matallahi la tuhsuha kalau kita nak hitung kita nak kira nikmat yang Allah taala bagi kita cukup banyak tak terhitung justru Allah perintahkan apa kepada kita tidak lain tidak bukan supaya kita tunduk taat mengabdikan diri kepadanya kerana apa? kerana Allah Taala dah bagi kurniaan yang begitu banyak kepada kita. Antara nikmat terbesar yang Allah Taala bagi kepada kita ialah dengan nikmat iman. Dan tanpa kita sedar bahawa hidayah juga merupakan kurniaan Allah kepada kita. Sebab itulah dengan hidayah Allah Ta'ala Maka dia menggerakkan hati-hati kita Untuk kita rasa senang Kita rasa mudah Untuk datang ke rumah-rumah Allah Subhanahu Wa Ta'ala Tanpa hidayah Sukar untuk kita mengorak langkah Datang ke masjid dan surau Jadi kita berkumpul pada malam ini Dan kita sama-sama menunaikan Salat fardu Maghrib berjamaah Diikuti dengan majlis ilmu ini semua berlaku dengan kehendak Allah Dengan hidayah Allah subhanahu wa ta'ala Allah ta'ala buka pintu hati kita Untuk kita merasa tenang Untuk kita merasa lapang Untuk kita merasa selesa Tak ada gangguan Tak ada halangan Tak ada rintangan Untuk kita datang ke majlis ini Sebab itulah kita kena syukur banyak-banyak di atas kurnian Allah kepada kita nikmat hidayah yang Allah Taala bagi ini kita kena jaga elok-elok jangan sampai dia hilang daripada kita. Tonton yang dirahmati Allah Taala. Sebab itulah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam pernah bersabda. Irtaanim qomsan qabla qomsin. Kita ambillah kesempatan sebelum datangnya lima keadaan. Ambil lima peluang, lima kesempatan sebelum datangnya lima keadaan. Yang pertamanya kata Nabi SAW, Sihataka qabla saqamika. Ambillah ruang dan peluang masa kita sihat ini untuk kita nak buat ibadah. Demi mencari redha Allah SWT. Masa kita ada kekuatan, Masa kita masih lagi mampu untuk berdiri, tegak mendirikan salat. Masa kita masih lagi, lagi ada kekuatan untuk kita melakukan ibadah. Maka rebutlah sebelum datangnya waktu kita ditimpa sakit. Sebab itulah Al-Imam al Ja'uzi Dia menceritakan kepada kita di mana dia membahagikan umur manusia itu kepada lima bahagian. Kepada lima masa Ini kata Al-Imam Ibn Jauzi Dia kata Sejak daripada kita lahir Sampai usia kita 15 tahun Dia kategorikan Umur yang macam tu Dalam kategori kanak-kanak Kita dah lepas dah noh Kita dah bukan kanak-kanak lagi dah Kemudian 15 tahun sehingga 35 tahun Imam Jauzi dia kata kita dah masuk kategori muda siapa yang belum yang belum lepas 35 lagi ni kira muda lagi lah kemudian dia menambah umur 35 tahun sampai kepada 50 tahun maka dia termasuk dalam kategori dewasa Umur 50 tahun sampai ke 70 tahun. Imam Al-Jawzi kata, waktu tu dikira kita ni orang tua dah. Tapi orang marah sebut orang tua. Orang lah, orang lama. Tapi Imam Jauzi kata orang tua lah tu. Dan umur 70 tahun dan ke atas. Maka dia kategorikan sebagai Orang. Kerabunus lah umur tu Dia panggil orang Dah berusia lanjut ha, Usia lanjut lah Jadi saya dah 50 lebih ni Tua lah kot Cuma kadang-kadang kita ni Duk kuasa muda Sebenarnya kita ni dah tua Tanda-tanda tua apa dia Haa tu yang kata tadi ni Nak buat amalan pun tak larat dah Nak ajak lari kita dah tak mampu dah Nah, itu tanda-tanda kita, kita tua dah. Baik tuan-tuan, dirahmati Allah. Jadi masa sihat ini, kita ambil peluang sebelum sampai waktu kita sakit. Sebab itulah ulama' kata, nilai sihat ini tidak dapat dirasai melainkan kepada orang-orang yang sakit. Kita duduk sihat macam ni, kita tak rasa sangat ni amat sihat. Kita berasa nak bangkit, kita bangkit, kita berasa nak duduk, kita duduk, kita tak terasa sangat tentang nikmat sihat ni sebab kita dalam keadaan sihat. Justru macam mana kita nak tahu betapa nilainya nikmat sihat ialah apabila kita diuji dengan kesakitan. Orang yang sakit dia tengok kita berjalan, dia tak boleh berjalan, dia tengok kita berjalan, nitik air mata dia. Sedih dia. Sebab apa? Sebab dia terasa seronok orang yang se si yang sihat. Aku ni sakit. Yang keduanya kata ulama nilai muda tak dapat dirasai oleh orang muda yang dapat rasa siapa dia? Orang tua. Orang tua dia tengok orang muda boleh melompat-lompat dia rasa seronok. Tapi orang muda dia tak rasa apa. Bahkan orang yang tua-tua ni dia akan kata, "Ih, aku kalau umur macam dengan dia, masya-Allah, aku akan solat tak berhenti, malam aku akan bangun buat tahajud, aku akan baca Quran." Jadi yang muda tak berapa terasa, yang tua dia rasa, "Ih, kalau aku lah Allah Taala bagi kekuatan muda macam tu balik, nescaya aku akan manfaatkan malam untuk beribadah kepada Allah Taala." Kemudian Nilai harta kekayaan Tak dirasa sangat oleh orang yang kaya Tetapi nilainya akan lebih dirasai oleh orang-orang yang fakir Dia masa dia ada harta dia tak berapa nak kisah sangat Tetapi dia akan rasa nilainya Kekayaan dia ketika mana dia jatuh fakir dia jatuh miskin. Ih, kalaulah aku masa kaya dulu ni, aku ber berinfak, aku berbelanjakan harta aku pada jalan Allah, aku bantu golongan-golongan yang memerlukan. Kan bagus, tapi sayang nak buat apa, sekarang dah jatuh fakir. Jadi, tuan-tuan yang dirahmati Allah Ta'ala. Justru Allah Ta'ala kurniakan kepada kita begitu banyak nikmat yang tak terhitung daripada hujung rambut kita sampai ke bawah kedua telapak kaki kita kalau kita nak kira kita nak hitung banyak nikmat Allah taala bagi justru apa tanggungjawab kita tidak lain tidak bukan Allah hanya perintahkan kita untuk mengabdikan diri kita sepenuhnya dengan penuh ketelusan dan keikhlasan demi mencari redha Allah Subhanahu wa taala Contohnya yang dirahmati Allah taala Berhubung dengan perkara ini hendaklah difahami beberapa perkara kata pengarang kitab yang pertama Allah Subhanahu wa taala menciptakan manusia mengandungi hikmah yang besar dengan dibekalkan kepada mereka dengan sifat-sifat yang melayakkan mereka menerima taklif dan ujian menjadi khalifah di dunia ini mereka diberi sifat-sifat kemahuan dan berkehendak tanpa dipaksa dan kebolehan menjalankan kerja-kerja di muka bumi menurut kemahuan dan pilihan mereka sendiri masya-Allah Sebab itulah ada ulama mengatakan bahawa kita kena syukur banyak-banyak kepada Allah sebab Allah menciptakan alam ini. Dan kita juga kena bersyukur sebanyak-banyaknya kepada Allah kerana dalam alam yang terbentang luas yang diciptakan oleh Allah ini, Allah menciptakan kita. Maka kita hidup di atas alam ini. Dan kita bersyukur kepada Allah kerana dalam banyak-banyak makhluk yang diciptakan di atas muka bumi ini kita diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala dan diberi hidayah oleh Allah taala. Justru kita bersyukurlah banyak-banyak kepada Allah di atas kurniaan Allah kepada kita. Jadi dia kata di sini Allah Subhanahu wa taala menciptakan manusia dengan penuh kesempurnaan. Allah bagi kejadian kita kejadian yang sempurna. Allah cukupkan nikmatnya ke atas kita. Allah bagi kita pendengaran. Allah bagi kita penglihatan. Allah bagi kita kekuatan. Allah bagi kita tenaga. Dan sewajarnya kita menzahirkan rasa syukur yang tidak berbelah bagi kepada Allah. Bagaimana nak menyatakan syukur? Tidak lain tidak bukan. Ialah dengan kita tunduk beribadah kepada Allah Subhanahu SWT. Sifat yang tersebut di atas adalah suatu kelebihan yang dikurniakan oleh Allah yang sepatutnya manusia itu mengakui wujudnya dan segala sifat ketuhanannya dan menolak segala sifat kekurangan. Hendaklah memuji Allah dengan pujian yang layak baginya, mensyukuri segala nikmat dengan ibadah dan taat secara mutlak kerana kurniaan sifat kemanusiaan yang begitu rupa mereka mampu memahami segala hakikat yang tersebut Allah bagi kepada kita complete set lengkap Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim Allah ciptakan manusia itu dengan sebaik-baik kejadian Sebelum Allah nak memerintahkan sesuatu kepada kita, Allah perlengkapkan kita supaya kita mudah untuk menerima petunjuk daripada Allah Subhanahu wa taala. Allah bagi telinga untuk kita mendengar, Allah bagi mata untuk kita melihat. Allah bagi akal untuk kita berfikir. Kemudian setelah Allah sempurnakan kejadian kita, Allah lengkapkan keperluan kita. Maka ketika itu barulah Allah Ta'ala bagi tugas tanggungjawab amanah yang perlu kita buat. Dan sebenarnya tidak timbul isu kesukaran untuk kita melaksanakan perintah Allah. Kerana Allah Ta'ala dah melengkapkan makhluk, yakni manusia ini dengan semua kelengkapan. Ada semua. Cukup untuk kita. Cuma peringatan Allah Ta'ala... Kalau kita alpa, kalau kita lalai, kalau kita laro, kita tak ambil perhatian terhadap apa yang diperintahkan oleh Allah sedangkan Allah dah bagi kepada kita komplit cukup. Kalau sengaja kita mengabaikan lagi tanggungjawab Allah, maka Allah Taala sebut dalam suratul A'raf ayat 179 yang berbunyi, a'uudzu billahi minasy rajim. Wa laqad zarana li jahannama makasiran minal jinn wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum azanun la yasma'una biha ula'ika kal an'am bal hum ad-dallu ula'ika humul ghafilun hak ni yang kita tak mau Allah dah bagi semua lengkap kejadian kita Allah bagi akal Allah bagi mata Allah bagi telinga tetapi sekiranya kita tidak menggunakan nikmat Allah pada jalan yang betul maka ingatlah peringatan Allah yang kita bacakan tadi walaqad zarana li jahanna makasiran minal jinn wal ins disediakan di dalam api neraka Allah itu kebanyakan daripada kalangan jin dan manusia Jin dan manusia yang macam mana? Lahum qulubun la yafqahuna biha. Mereka yang mempunyai hati tetapi tidak mahu mengerti. Kadang-kadang lantaran kerana keegoan kita. Kerana kesombongan kita. Kerana keangkuhan kita. Kita alpa dengan perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi nak bagi tahu tuan-tuan di muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, nun jauh di lubuk hati kita Sebagaimana yang Allah Ta'ala sebut Setiap makhluk Dambakan Allah Kita perlukan Allah Tak percaya kita tengoklah Di saat kita ditimpa musibah Nama siapa yang kita sebut Bak kata Dr. Abdullah Ais Al-Qarni Dalam kitabnya La Tahzan Ketika mana kita berada Di badai ombak, di lambung ombak Di tengah lautan di saat kelam kabut di mana kapal yang kita naik terumbang ambing hampir tenggelam di tengah lautan. Maka secara spontan tanpa perlu diajar nama siapa yang kita seru? Nama Allah. Ketika mana kita tersasar di gurun sahara, kita tak nampak jalan keluar. Pandang depan sama, pandang belakang sama, pandang kiri kanan sama. Dah kita hilang arah dan tujuan. Kita dah hilang fokus ke destinasi seterusnya. Sebab kita terkepung di sama saja sekeliling kita. Tak nampak apa-apa. Ketika itu nama siapa kita sebut? Pasti kita sebut nama Allah. Siapa perlu ajar? Tak perlu ajar. Itulah hakikat bahawa kita ni perlukan Allah. Dan di saat datang peminta sedekah di rumah kita. Memberi salam lalu menyatakan niatnya untuk minta sedekah. Tak makan dua tiga hari dah. Tiba-tiba kita tutup pintu rapat untuk dia. Maka dia akan sebut nama siapa? Pasti dia akan menyebut nama Allah. Dan begitu juga dengan kita. Wa imma seseorang itu beriman kepada Allah melaksanakan perintah Allah ataupun tidak dia mendirikan solat ataupun tidak tapi ternyata apabila kita ditimpa malapetaka ditimpa ujian Allah ditimpa musibah akan terkeluar daripada mulut kita kalimah Allah nak ceritanya kita perlukan Allah cuma sayangnya kita perlukan Allah kita ingat Allah di saat kita susah jarang kita ingat Allah di saat kita senang muslimin dan muslimat tetapi Allah sentiasa ingat kepada kita Allah tak pernah melupakan kita hamba-hambanya sebab itulah tuan-tuan dirahmati Allah walaupun kita engkar perintah Allah kita langgar perintah Allah kita buat perkara yang Allah Ta'ala tegah Meskipun Allah menyatakan kemurkaannya dalam ayat-ayatnya Tetapi kita ingat rahmat dan kasih sayang Allah Mengatasi kemurahan Allah Mengatasi kemarahan Allah kepada kita Sebab itulah Tuhan suruh kita selalu berdoa Mintalah setiap kali kita tersilap langkah Mintalah ampun kepada Allah Allah akan ampunkan Tuan-tuan yang dirahmati Allah Itulah Allah Ta'ala yang begitu penyayang sekali kepada hamba-hambanya Baik tentu yang dirahmati Allah. Kemudian Allah Taala sebut walahum azanun la yasma'una biha. Mereka-mereka yang dikurniakan pendengaran tetapi tidak mau untuk mendengar ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Dipandang enting saja apa yang diperintahkan oleh Allah, apa yang diberitahu oleh Allah dan apa yang disampaikan oleh para nabi dan sahabat. Apa yang disampaikan oleh para ulama Dia tidak indah Membujur lalu melintang patah Dia berasa nak buat, dia buat Jadi orang yang macam ni juga Allah sebut dalam surah Al-A'raf ayat 179 Walahum azanun la yasma'u nabiha Ada telinga tetapi tidak mau melingat, mendengar Walahum a'yunun la yubusiru nabiha Allah Ta'ala sebut juga ada mata tapi tak mau melihat. Walahum azanun la yasma'u ada telinga tapi tak mau mendengar. Ula'ika kal'an'am ha'ni yang kita tak nak. Tuhan kata mereka itu umpama binatang-binatang ternakan. Balhum adallu. Ad Bahkan lebih dahsyat daripada binatang ternakan lagi. Ula'ika ghafilun. Mereka lah orang-orang yang lalai. Wal'ayyazubillah. Kita minta kepada Allah. Semoga Allah tetapkan hati kita di atas agamanya dan di atas ketaatan kepadanya. Tuan-tuan dirahmati Allah. Tersebut dalam sebuah hadis yang mafhumnya ada orang yang awalnya beramal dengan amalan ahli syurga sehingga jarak dia dengan syurga sejengkal lagi sehasta lagi nak sampai ke syurga tetapi Allah telah menetapkan takdirnya di mana di penghujung usianya dia beramal dengan amalan ahli neraka akhirnya dicampakkan ke dalam neraka wal a'yazubillah ada orang yang awalnya beramal dengan amalan ahli neraka sehingga jaraknya dengan neraka hampir sangat sehasta lagi nak sampai ke neraka tetapi Allah telah mendahului takdirnya di mana di penghujung usianya dia beramal dengan amalan ahli syurga akhirnya dia dimasukkan ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala Tuan-tuan yang dirahmati Allah Sebab itulah kita selalu kena minta berdoa kepada Allah Supaya Allah bagi kita sentiasa istiqamah di atas agamanya Dan sentiasa istiqamah Dalam ketaatan kepada Allah subhanahu wa ta'ala Sebab jiwa kita ni boleh berbolak balik tuan-tuan sekalian Ayat pun ada pasang surutnya iman kita pun kadang naik kadang kita turun kita mohon kepada Allah supaya Allah tetapkan pendirian kita tetapkan iman kita supaya kita sentiasa istiqamah dalam melakukan ibadah demi mencari redha Allah Subhanahu wa taala tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian jadi berbalik kepada irtanim qamsan qabla qamsin lima perkara tadi ni yang nabi sebut yang pertama sekali Sehataka qabla saqomika masa kita sihat ni rebutlah intailah peluang yang ada sebelum sampai saat kita jatuh sakit tuan-tuan dan -tuan, Allah sekalian yang keduanya faraqa qabla syughl masa kita dalam suasana tenang aman kita buatlah amalan ibadah carilah peluang carilah kesempatan terutama sekali solat lima waktu yang merupakan perkara pertama yang akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala dalam sebuah hadis Nabi SAW ada menyebut La tazulu qadaman abdin hatta yus'ala an umrihi fima afnahu Wa an ilmihi fima fa'al Wa an malihi min aynak tasabah wa fima anfaqah Wa an jismihi fima ablahu tidak berganjak kedua telapak kaki anak Adam pada hari kiamat nanti sehingga dia ditanya tentang empat perkara. Yang pertamanya Tuhan tanya tentang an umrihi sima afnahu umur yang Tuhan bagi kat kita hari ini. Sampai saat ini kita masih dapat menghirup udara Allah. Sampai hari ini nadi kita masih lagi berdenyut. Sampai hari ini jantung kita masih berfungsi. Untuk apa kita habiskan umur kita akan ditanya oleh Allah. Wa an ilmihi fima faal. Ilmu yang kita pelajari yang ada pada kita kita gunakan untuk apa? Yang ketiga wa an malihi min ainak tasabah wa fi ma anfaqah. Harta yang kita miliki itu daripada mana sumber yang kita dapat dan ke mana kita belanjakan? Wa an jismihi fi fi ma ablah. Dan tubuh badan sesuk tubuh badan yang kuat ya Allah bagi ini kita pergunakan untuk apa tuan tuan dirahmati saya? semuanya akan disoal ditanya balik di hadapan Allah subhanahu wa taala tuan yang dirahmati Allah sekalian kemudian yang ketiganya rina qabla faqrik masa kita diberi harta oleh Allah taala kita belanjakanlah pada jalan Allah dengan penuh ketelusan dan keikhlasan. Kerana harta itulah yang akan menjadi penyelamat kita nanti. Harta yang kita infakkan yang kita belanjakan itulah yang menjadi harta kita yang sebenarnya. Bukannya harta yang kita simpan di bank. Bukannya duit yang kita simpan di mana-mana saham pelaburan. Tetapi harta mutlak yang menjadi milik kita Yang mampu untuk menemani kehidupan kita Pada malam pertama di alam barzah nanti Yang mampu untuk memberatkan timbangan kita Di atas mizan Allah Yang mampu membuatkan kita mengubah Kedudukan buku catatan amalan Daripada tangan kiri kepada tangan kanan Dan yang memudahkan urusan kita Menyeberang siratul mustaqim Dan akhirnya mudah-mudahan kita ke syurga Allah SWT dengan harta yang telah kita belanjakan pada jalan Allah bukan harta yang kita tinggalkan semasa kita hidup di dunia kerana harta yang kita tinggalkan di dunia akan menjadi hak warisan ahli-ahli waris yang kita tinggalkan tuan-tuan dirahmati Allah jadi ambillah kesempatan masa ada sedikit harta ini untuk kita berbelanja pada jalan Allah Subhanahu wa taala Terutama apabila kita datang ke masjid Kita masuk dalam tabung masjid Kemudian duit tersebut digunakan untuk manfaat masjid Selagi mana ia digunakan untuk kemaslahatan umum Maka selama itulah kita akan mendapatkan jaran pahala Di sisi Allah Subhanahu SWT Jadi tidak rugi Allah akan balas berlipat kali ganda Setiap kebaikan yang kita buat Dan Allah tidak akan sia-siakan apa juga yang kita berikan untuk agama Allah subhanahu wa ta'ala. Lagi 4 minit nak azan ya. Ha, kita dalam sesana PKPP ni kita tak mau lajak lebih ya. Ha. Baik tuan-tuan dirahmati Allah sekalian. Seterusnya kata Nabi SAW. Wasallam. syababaka qabla harami yang keempat masa kita muda sebelum sampai kita usia lanjut tadi ni ambillah kesempatan untuk kita memperbanyakkan amalan kita dan yang terakhir hayataka qabla mautik semasa kita hidup sebelum kita mati jadi hadis yang diriwayatkan oleh Baihaqi nabi kata yang pertama sehataka qabla sakobik masa sihat sebelum kita sakit yang keduanya faraghaka qabla syughlik masa lapang sebelum datangnya waktu sem sempit. Yang ketiganya syababaka qabla haramik masa kita muda sebelum sampai waktu usia kita lanjut dan rinaka qabla faqrik masa ada kekayaan sikit sebelum datangnya kefakiran dan yang seterusnya hayataka qabla mautik masa kita hidup sebelum kita ma mati ambillah rebutlah peluang yang ada ini. Tonton dirahmati Allah sekalian. Baik. Yang ketiganya Allah tidak menjadikan manusia sia-sia. Walaupun ia tidak berhajat kepada faedah tetapi yang lainlah berhajat kepadanya. Allah tak berhajat apa-apa daripada kita kerana Allah Maha ka, Maha Kaya. lah kepada Allah Mintalah banyak-banyak mana pun minta. Selagi mana kita bertenaga, berkemampuan untuk minta, minta kerana Allah Maha Kaya. Sedikit pun apa yang kita minta tidak mengurangkan kerajaan Allah Subhanahu Wa Taala kerana Allah Maha Kaya. Sebab itulah kalau kita tengok dalam kitab Nasaihul Aibad dia ada menyebut, ulama ada menyebut, kalau nak minta mintalah kepada yang kaya. Siapa yang kaya? Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita minta sesama manusia kata Sayyidina Ali karamallahu wajha orang yang selalu meminta kepada orang maka dia bersedialah untuk mendapat kehinaan daripada orang tersebut. Maknanya bersedialah untuk menjadi hamba kepada orang yang memberi tadi ini. Ha, itu pesan Sayyidina Ali. No? Maknanya kita jangan duk minta ke orang sangat. Sat-sat minta eh, nak pinjam air eh? Orang tu pun bagi, kata Sayyidina Ali, orang tu akan berada di bawah penguasaan orang yang bagi. Lepas tu dia pesan kita, jangan kita suka meminta. Ha, itu pesan Sayyidina Ali karamallahu wajah. Jadi Allah tak berhajat kepada manusia. Kita buat ibadat adalah untuk kebaikan kita Kerana pastinya Selepas kita hidup di dunia Kita akan di, di, dikebumikan Di, di kubur Ataupun kita akan berada di alam barzah Sebab setiap manusia Kena menghadapi atau melalui lima proses kehidupan Yang pertamanya kita di alam roh Kemudian kita berada di alam rahim dalam perut mak kita Ketika mana usia kita empat bulan Maka bersatulah roh dan jasad kita Akhirnya empat bulan kita duduk dalam kandungan ibu kita Ditiupkan roh Dan ketika itu datang malaikat atas perintah Allah Bertanya kepada Allah Ya Allah nak dijadikan dia ni atau tidak Lelaki ke perempuan Bagaimana keadaan dia Kehidupan dia senang ke susah Di mana matinya Lalu Allah kata kat malaikat pergi ke Lauh Mahfud dan catatlah semua berkaitan dengan kita. Kita ni sebenarnya dah tahu dah bahawasanya kita tak tahu tapi kita telah tersurat bila kita nak mati. Kubur kita kat mana semua ada dah ditulis oleh para malaikat. Cuma tunggu masa dan ketikanya saja. Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, Uh, kita tak boleh nak sambung panjang. Sekarang ni kita dalam suasana PKPP. Insya-Allah kita akan sambung dalam pertemuan kita akan datang. Jadi insya-Allah setakat itu saja pada malam ini. Wa aqul qawli hadza wa alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allah manfa'na nabi ma'allam mayanfa'una wa 'allimna ma yanfa'una wa yanfa'una walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.